Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah mengadakan lawatan kerja rasmi 3 hari ke Tokyo, Jepun dari 22 hingga 24 Mei 2024. Agenda utama lawatan kali ini adalah bagi menghadiri persidangan masa depan Asia yang juga dikenali sebagai Forum Nikkei edisi ke-29. Datuk Seri Anwar diundang untuk menyampaikan ucap tama pada hari pertama acara berprestij tersebut. Kunjungan kali ini juga adalah yang kedua dalam masa 6 bulan selepas kunjungan pertama Perdana Menteri pada Disember 2023 bagi menghadiri sidang kemuncak peringatan ke-50 Persahabatan dan Kerjasama ASEAN-Jepun. Jelas Duta Malaysia ke Jepun, Datuk Syahril Effendi Abdul Ghani, lawatan tersebut bukti hubungan erat dua hala Malaysia dengan negara matahari terbit itu yang telah terjalin selama lebih 68 tahun. This Nikkei Forum ni, as I mentioned, is an annual affair, and we hope this will be the start of more in terms of presence from Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. It's a very good platform, as I mentioned, one of the best in Asia, and I think it is something that Yang Amat Berhormat Perdana Menteri should be able to actually hold his own in terms of the other speakers that will be at the Nikkei Forum over 2 days. Forum Nikkei merupakan platform antarabangsa yang menghimpunkan pemimpin-pemimpin negara, ahli ekonomi dan akademik rantau Asia Pasifik bagi membincangkan dan menyuarakan pandangan mengenai isu serantau dan antarabangsa. Dalam dunia baru yang terpecah ini, Jepun dan Malaysia adalah lakang kongsi yang sangat diperlukan antara satu sama lain, yang menghormati demokrasi, mengamalkan bebas dan adil, serta melindungi alam sekitar dan hak asasi manusia. Pada 22 Mei, pesawat khas membawa Perdana Menteri tiba di lapangan terbang antarabangsa Haneda sekitar pukul 9 malam waktu tempatan. Beliau diiringi Menteri Luar Negeri Datuk Mohamad Hassan, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dan Menteri Sumber Manusia Steven Sim Chee Kiong. Jadual hari kedua Perdana Menteri dimulakan dengan menghadiri Forum Nikkei ke-29. Beliau diberi penghormatan menyampaikan ucap tama pembukaan forum berprestij itu bertemakan kepimpinan Asia di tengah-tengah ketidaktentuan dunia. Menerusi ucap tamanya, Datuk Seri Anwar menegaskan Asia memiliki kekuatan ekonomi, kapasiti strategik dan jalinan kerjasama yang mungkin diperlukan untuk menepani cabaran geopolitik dan geoekonomi. That's why these seemingly unsurmountable challenges enjoin us to seek and forge a renewed vision of Asian leadership. The vagaries of the world, increasingly turbulent, and the cosmic and economic geopolitical shifts threaten to veer us, of course. But unlike 3 decades ago, today, Asia now possesses the economic weight, strategic capacity and the collaborative might needed to navigate the challenge. Platform berkenaan turut digunakan untuk berkongsi pengalaman penggubalan dasar di Malaysia. Beberapa dasar baharu menyokong pertubuhan dirangka mengambil kira 3 cabaran utama global melibatkan isu geopolitik, pendigitalan dan perubahan iklim. Beliau memberi contoh kerangka ekonomi madani, Plan Induk Perindustrian Baharu 2030 selain Plan Hala Tuju Peralihan Tenaga Kebangsaan. So these strategic blueprints are indicative of Malaysia's role in building Asian leadership in the economic, digital and sustainability. Uncertainty abroad has only solidified our resolve. We take a more optimistic view. People talk about crises, unending, unprecedented, expressing their concern about what's happening in the United States towards the end of the year. Pada sesi soal-jawab kemudiannya, Datuk Seri Anwar yang juga Menteri Keuangan lantang mempertahankan pendirian Malaysia yang berkecuali dalam pertikaian antara Amerika Syarikat dan China. Tegas beliau, Putrajaya tidak akan mengambil bahagian di dalam belenggu perang dingin itu kerana kedua-dua negara itu dianggap rakan sekutu penting kepada Malaysia. When I assume the chairmanship of ASEAN, I would call for ASEAN countries to take a common position so that multilaterally we can engage with our neighbours, including China, to find an amicable resolution to the differences.
So I take that position. We are fiercely neutral. Nobody, no country should dictate. And we decide what is best for our country. We accept it is a relatively small country, an emerging economy, and now vibrant, be able to attract investments and trade. So we do not need to, therefore, be part of any interest or I see the Cold War mindset, but instead take this new position, New Asia, into consideration. Selesai program di Forum Nikkei, Dato' Sri Anwar kemudiannya mengetuai delegasi Malaysia bertemu pemimpin perniagaan Jepun berbincang prospek pelaburan dihoskan Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI. Turut hadir Menteri MITI, Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz selain Menteri Luar Negeri, Dato' Muhammad Hassan. 7 syarikat Jepun terlibat antaranya IHI Corporation, Tokuyama dan INEOS Holdings. Pada sebelah petang, beliau menghadiri mesyuarat dua hala dengan rakan sejawatan Fumio Kishida. Dato' Sri Anwar merupakan satu-satunya pemimpin Asia diundang mengadakan mesyuarat dua hala dengan Kishida. Pada pertemuan singkat itu, Jepun menyatakan kesudian untuk bekerjasama dengan Malaysia bagi menghulurkan bantuan kemanusiaan kepada rakyat Palestin. Bantuan merangkumi aspek kesihatan, pengurusan sisa pepejal dan pembangunan semula kawasan yang musnah. Dengan Perdana Menteri Kishida, untuk kita masukkan juga tentang Palestin, khususnya Gaza, dan beliau beri pengakuan pendayaan dia pertamanya minta dihentikan serangan terhadap Rafah, dia beri pendayaan tegas. Keduanya, akan menambah peruntukan bantuan kepada dalam usaha membangunkan semula Gaza dan minta kerjasama supaya dapat bekerjasama dengan Malaysia. Supaya dapat ada usaha sama dengan Malaysia untuk membantu Gaza. Ini satu perkembangan yang sangat positif bagi saya. Pengiktirafan peranan. Kedua-dua pemimpin turut menilai kemajuan kerjasama Malaysia-Jepun. Ia meliputi bidang pelaburan, perdagangan, teknologi tinggi, peralihan tenaga, kerjasama alam sekitar, pertahanan dan keselamatan. Turut dibincangkan aspek pembangunan, keupayaan dan bakat serta pendidikan tinggi. Jepun merupakan rakan dagang keempat terbesar Malaysia dengan jumlah perdagangan kedua-dua negara mencecah RM156.64 bilion pada 2023. Pada sebelah malam, Dato' Sri Anwar sempat bertemu dengan rakan sejawatan dari Thailand, Perdana Menteri Srettha Thavisin yang turut diundang menyertai Forum Nikkei. Antara perkembangan yang dibincangkan dalam pertemuan singkat itu termasuk pembangunan infrastruktur kastam dan jambatan untuk menggalakkan kesaling hubungan antara Thailand dan Malaysia. Turut dibincangkan usaha membangunkan zon ekonomi khas bersama, terutama mengenai industri halal, mempromosikan pelancongan dan memperluas peluang bagi industri teras kedua-dua negara. Dato' Sri Anwar mengakhiri agenda hari kedua dengan menghadiri majlis makan malam anjuran Forum Nikkei yang turut dihadiri Perdana Menteri Fumio Kishida. Pada hari ketiga, jadual Perdana Menteri bermula awal dengan menyampaikan syarahan khas bagi memperingati cendekiawan bahasa dan tokoh pengajian Islam dan bidang perbandingan agama mendiang Profesor Toshihiko Izutsu di Universiti Keio. Menerusi syarahannya, Dato' Sri Anwar memberi penghormatan dan penghargaan kepada tokoh itu atas jasanya memupuk pemahaman silang budaya yang mendalam terhadap pemikiran Islam dalam konteks kenegaraan dan masyarakat di Jepun. Semasa hayatnya, Izutsu menterjemahkan Al-Quran ke dalam bahasa Jepun, menonjolkan usaha manusia sejagat untuk mendapatkan makna dan pemahaman. Dato' Sri Anwar menyifatkan usaha itu bukti kemahiran dan garapan linguistik yang mendalam yang membolehkan akses kepada Al-Quran kepada masyarakat Jepun. Beliau kemudiannya menghadiri sesi dialog bersama Kelab Wartawan Nasional Jepun JNPC sebelum menghadiri solat Jumaat di Masjid Jami Tokyo mengakhiri agenda lawatan kali ini. Lawatan kerja tiga hari Perdana Menteri ke Tokyo berhasil meraih potensi pelaburan dan ekspor bernilai hampir RM2 bilion. RM1.45 bilion nilai pelaburan berpotensi berjaya dijana selain potensi ekspor berjumlah RM550 juta. Ia bukti hubungan kukuh perniagaan dan industri Malaysia-Jepun yang kini meliputi sektor industri tinggi antaranya semikonduktor, penstoran karbon selain minyak dan gas.
Kita lihat dari segi perdagangan, total trade kita pun insyaAllah tahun ini akan naik dengan negara Jepun. Last year around $35 billion. Dan 1/3 daripada ekspor itu adalah LNG. Menerusi ucap tama di Forum Nikkei, Dato' Sri Anwar menekankan pentingnya kepimpinan Asia diperbaharui dalam mendepani cabaran geopolitik berdasarkan kepada inisiatif serantau yang berjaya seperti RCEP dan CPTPP. Pernyataan pertama Perdana Menteri di Forum Nikkei juga mencerminkan keazaman Kerajaan Malaysia Badani untuk memperkukuh hubungan multilateral negara rantau Asia Pasifik seterusnya memainkan peranan lebih aktif di pentas antarabangsa. Jemput Robert, Tokyo, RTM.